Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia mengucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Okay guys, welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Wan cuma nak review dalam video ni apa yang Wan nak review sangat tu. So tu dia, nampak ni sebelah Wan sekarang ni, kita ada Ford Mustang 2.3 EcoBoost guys. So apa yang kita dah buat pada kereta Ford Mustang ni, kita dah buat full conversion, conversion to GT500 2020, the latest one, body kit for Ford Mustang. So jom cerita apa yang kita dah pasang dekat kereta baru ni. Regular customer kami dekat City Motorsport, dah banyak barang yang customer ni spend, interior, exterior, semua complete package kat City Motorsport Bandar Sunway. So jom tengok video ni sampai habis guys. Okay guys, kali ni kita review dekat depan kedai City Motorsport sekarang ni. Okay guys, let's go through apa yang kita dah convert. So kita dah convert front bumper, kita dah convert front bumper GT500 guys. So korang boleh tengok, kita ada logo GT500 and Shelby, lip dia tulisan Shelby. So ni dia, memang insert dengan logo Cobra nya lagi. Beracun, berbisa. So next kita dah convert, front hood. So this is front hood GT500. So korang tengok pattern dia memang sangat-sangat garang. So tengok, so memang garang. So this is front hood bonnet for GT500. So korang boleh tengok fitting dia memang sangat-sangat terbaik. Fitting cat dia memang sangat cun, workmanship kami dekat City Motorsport. Okay next, apa yang kita dah convert, kita dah convert ni dia side skirt. So this is side skirt lip for GT500. Depan sampai belakang, di sebelah kiri dan di sebelah kanan lah. Jadi korang boleh tengok, itu dia side skirt Mustang. Lepas tu, this is side window lovers, PP material. So customer ni dah pergi kedai wrapping, dia wrapping carbon fiber. So dia dah wrapping, so this is wrapping, bukan original carbon lah. Kita wrapping. Side door tree pun kita dah pasang. So ni dia side door tree pun kita dah pasang. So sama juga customer cat, customer cat ikut color body lah. Dekat bahagian belakang yang kita dah pasang ni dia, antara hot item sekarang dekat City Motorsport, kita ada GT500 spoiler carbon fiber guys. So ni carbon fiber ori, original carbon fiber, bukan stiker ataupun celup. Memang handsome, perbezaan ni korang boleh nampak antara stiker dan original carbon. So tengok lagi sekali, stiker dan original carbon memang terbaik. So orang pusing sikit spoiler ni. So ni spoiler ni memang ramai customer-customer yang dah pasang spoiler GT500 sebab yang ni tak perlu tebuk. Yang ni tak perlu tebuk. So kita dah pasang sekali dengan Shelby GT500 rear trunk logo. Racun berbisa Ford Mustang GT500 ni. Okay, habis part exterior, exterior part luar lah, part luar yang kita dah buat full conversion to GT500. So jom kita masuk kat bahagian interior pula. Apa yang kita dah pasang dekat dalam kereta Ford Mustang ni. So jom kita redah, okay guys, dekat bahagian dalam kita dah pasang full set interior carbon fiber guys untuk Ford Mustang ini. Kita tengok apa barang yang kita dah convert ke carbon fiber punya. So tengok pintu ni, interior door trim, armrest, semua kita dah pasang carbon fiber. So kami tengok interior dashboard, ni interior dashboard semua dah carbon fiber. Dengan aircon ring dia, aircon ring pun dah carbon fiber. Audio trim pun dah carbon fiber. So korang boleh tengok semua dah carbon fiber. Dia punya gear pun, gear knob, weight gear surround pun dah carbon fiber with pocket money. Pocket money pun dah carbon fiber. So korang boleh tengok, full set interior carbon fiber. Seterusnya adalah
GT flat bottom design steering wheel carbon fiber with normal leather. So korang tengok ni. Ha. Tu dia tengok. Merecek tak merecek steering carbon fiber ni. So tengok. Flat bottom design, atas bawah flat bottom, memang sangat-sangat handsome guys. Kita tengok with pedal shift. Pedal shifter pun kita dah pasang carbon fiber. Yeah. Full complete set interior carbon fiber for Ford Mustang dekat City Motorsport Bandar Sunway.